In. Kejam buat ya begitu. Ah. Amanda, Amanda tepi sikit. Tepi. Eh, Amanda jangan pegang kepala, tidak boleh. Wimelin. Lembut lagi tuh kepala tuh. Jangan. Eh, buka sedikit dulu, nak jangan. Lipstick. Nah, dia ketawa kan? Dia ketawa kan? Hai. Just baby. Hai, coba main dia. Hai, coba. Hai, coba. Goyang dia, jangan ikut goyang. Udah, dia tak ada gigi. Mesti lah tak ada gigi. Kau mana ada gigi? Ya, Pak. Saya takut kena sipak tuh. Ini orang ni cuma size lagi. Hai, coba. Macam kau mau dah lah tak ada lagi. Macam tak mau. Dia marah. Macam tak mau. Dia tak mau. Dah, dia tak mau kok. Dia tak mau memulai. Tunjuk, satu kentut. Hai, Amanda. Iya. Detakan tuh. Jam sana moy, mari. Moy. Sini. Hai. Tengok. Jessica dekat sikit. Sini mari. Dari sini. Kiring sini ha. Supaya nampak ni nak rusak aje punya kandang. Okay. Sini sini. Tengok sini. Jangan bapak main, jangan bapak. Hai. Hai, Melin. Melin. Mari sini. Sini. Nah. Sekarang. Pusing sini. Ya. Okey. Manda kau tak kasih nampak. Hai, cakap. Hai. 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 Not true. Okay.